Nice. Oh, lawa tempat kan. Okey eh. Itu lah. Sini ya? Try. Hah? Oh. Kita tahu dia masak ah? Sampai spot. Mana sini? Aha. Ini ikan piau ah. Kalau dia naik ni. Besar-besar ni. Dulu kami mengai dah. Dia mangkok. Oh tak lagi. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alah. Tak tenggelam. Tak tenggelam. Mana tu? Macam mentok water lah. Dia kalau ada anak-anak macam mana nak mancing ni macam mana? Baling ni. Baling kat mana? Kacau anak dia? Baling jauh sikit. Ha. Sampai tanok dia kita bagi tenggelam. Oh. Kalau nak makan lah kan. Selalu duduk bawah anak dia. Dia duduk bawah. Kalau dia biasa kena dia duduk jauh sikit. Tapi ikan sini memang aku cerita memang jauh lah, banyak. Ya. Dia makan galah macam lah. Ikan ada tu. Ada tu. Mana? Tak kena. Ada ambil umpan. Besar. Besar. Tak kena.
Tak kena dia ambil. Tak kena. Ada record. Sekali. Saiz padu nak ambil. Bismillah. Nice. Okay, nice. Bismillahirrahmanirrahim. Yang apa? Dah masuk semak Saya good saya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa. Lek. Alhamdulillah. Nice. Good size. Alhamdulillah. Di spot yang baru kita dapat menaikkan haruan yang good size. Alhamdulillah. Tu baik aku abang. Tempat tu nak masuk. Dia makan. Elok. Tak lucut. Alhamdulillah, solid hook up. Kita tengok saiz dia. Okay, guys. Okay, alhamdulillah, syukur. Good size. Meletup. Mana? Tu. Ada merah tu. Kena keluar Saya masuk ni, lama tak masuk dah. 2 tahun nak masuk ni. 2 tahun nak masuk ni. Okey. Tadi ada orang kata boleh masuk. Budak tu kan kat sini. Buat aku. Untuk kamera pun dah lalu. Nah. Kita untuk hole tu. Bayar. Untuk ni tu. Ada apa? Tempat berlumbung memang bayar. Okey. Jangan mai orang mengai bang luak pada ni. Luak pada ni. Luak tak apa, luak tak kacau sama. Tak apa, lu jangan sana tak apa. Jangan masuk dalam ni lah. Jom tak masuk sini. Jom. Dah dapat seekor. Okey, alhamdulillah. Dah dapat seekor. Kalau boleh masuk ni sedap Tapi syok tadi tu sebab haruan kan, penuh haruan. Bismillahirrahmanirrahim. Lek. Tembus bawah tu.
Jap. Saiz idaman Malaya. Okey, Assalamualaikum. Sudah habis video kita pada hari ni, yang mana tempat tu sebenarnya tak boleh nak masuk. Ada orang tu kata boleh masuk, sebenarnya bukan tempat asal dari situ. So tak boleh nak masuk lah tempat tu. Jadi sampai situ je lah kita punya video. Kalau tak dapat lama tu rasanya dapat banyak tau. Sebab tempat tu memang sedap, padu gila. Cakap memang syok lah mancing. Tempat tak pernah kacau kan. Bukan tak pernah kacau, jarang kacau. Memang banyak ikan besar-besar situ. So sampai situ saja. Okey, jangan lupa like, share dan subscribe video saya. Okey, Assalamualaikum.